Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Muhammad Syahrul Akram bin Muhammad Nawawi B155419. Kami daripada kumpulan 8 set 37 Q6 ingin membentangkan tentang tajuk kurikulum kebangsaan dan kurikulum antarabangsa yang mana yang lebih baik. Okay, kita teruskan dengan ahli kumpulan. Ahli kumpulan yang pertama iaitu saya sendiri iaitu Muhammad Syahrul Akram bin Muhammad Nawawi dan seterusnya saudara Akil Aidil dan seterusnya saudara Muhammad Hasanuddin Akil Adil Nur dan saudari Nur Hakimah saudari Najihah dan saudari Nur Alis Arwina. Okey, saya akan teruskan dengan bahagian pengenalan. Ha, pengenalan kepada kurikulum kebangsaan dan kurikulum antarabangsa. Apa itu kurikulum kebangsaan? Kurikulum kebangsaan adalah suatu program pendidikan termasuk kurikulum dan kegiatan co-kurikulum iaitu sukan yang merangkumi semua pengetahuan dari segi kemahiran norma nilai unsur kebudayaan dan kepercayaan untuk membantu perkembangan seseorang murid yakni rakyatlah rakyat Malaysia dengan sepenuhnya dari segi jasmani yakni badan rohani mental dan emosi serta untuk menanam ataupun memupuk dan mempertingkatkan nilai-nilai moral yang diingini dan untuk menyampaikan pengetahuan yakni pengetahuan terdahulu ataupun pengetahuan semasa ok apa itu pula kurikulum antarabangsa kurikulum antarabangsa adalah suatu program pengajaran yang khusus yang digunakan oleh selain daripada negara Malaysia mengikut kepentingan dan prinsip setiap negara masing-masing untuk membina setiap rakyat masing-masing ke arah yang berpengetahuan dan berkemahiran Nama saya Nur Hakimah binti Muhammad Azali, nombor matrik P156179. Saya akan membentangkan slide yang seterusnya iaitu perbezaan kurikulum Malaysia dan China. Di mana yang pertama kita akan melihat daripada segi objektif atau matlamat. Di Malaysia, kurikulum mereka lebih ke arah untuk memperkembangkan potensi individu secara menyeluruh dan bersepadu untuk melahirkan insan yang seimbang dan harmoni dari segi intelekt, rohani, emosi dan jasmani, berdasarkan kepercayaan dan kepatuhan kepada Tuhan. Manakala di China, kurikulum mereka lebih untuk melahirkan golongan birokrasi supaya mengukuhkan kerajaan atau sistem pemerintahan di China. Pendidikan di China juga bertujuan untuk menyebarkan pemikiran dan falsafah pemikir China seperti ajaran Confucius dan Lao Tzu. Kerana bertujuan untuk menekankan unsur-unsur moral dan dan ATK. Okey, selain yang seterusnya saya akan membentangkan perbezaan daripada segi kandungan di mana Malaysia mempunyai empat uh, kandungan pendidikan di mana yang pertama prasekolah, pendidikan formal di Malaysia bermula seawal umur 4 tahun uh, hingga majoriti kanak-kanak yang berusia 6 tahun telah memula memulakan pendidikan prasekolah secara formal. Yang yang kedua adalah pendidikan rendah di mana pendidikan sekolah rendah ini mengambil masa selama 6 tahun dan bermula berumur ketika berumur 7 tahun. Yang ketiga adalah pendidikan menengah bawah di mana untuk murid-murid yang berumur 13 hingga 15 tahun Okay, bagi China pula mereka akan bermula daripada pendidikan prasekolah berlangsung selama 3 tahun bermula pada usia 3 tahun dan yang kedua pendidikan rendah disambung pada usia 6 tahun memasuki sekolah rendah dan pelajar yang sekolah rendahnya berada di bawah di bandar diwajibkan mempelajari mata pelajaran olahraga manakala pelajar sekolah rendah di kampung ada pelajaran ada um, Pelajaran tambahan di mana mereka perlu mempelajari uh, subjek tambahan seperti uh, pertanyaan um, dan juga uh, bahasa teras seperti bahasa Cina, moral dan matematik. Okay, dan seterusnya di Malaysia juga mempunyai pendidikan menengah atas di mana disediakan kepada murid-murid yang berumur 16 tahun hingga 17 tahun iaitu tingkatan 4 hingga tingkatan 5 di mana pada tahap ini mereka menjurus kepada aliran sastra, sains, agama, teknik dan sebagainya. Dan ini merupakan persediaan mereka untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat pendidikan tinggi atau ke alam pekerjaan. Uh, untuk China pula pendidikan menengah mereka ada uh, dua bahagian di mana yang pertama peringkat junior akan berlangsung selama 3 tahun dan bermula pada usia 12 tahun dan untuk peringkat senior berlangsung kepada 2 atau 3 tahun bermula pada 15 tahun di mana oh. ditentukan untuk berdasarkan keputusan ujian yang telah diambil sama ada mereka boleh maju ...ke peringkat seni atau mengikuti kelas vokasional. Dan bagi kurikulum itu sendiri, terdapat 13 mata pelajaran untuk sekolah rendah atau menengah. Mata pelajaran seperti matematik, politik, peredikan, akhlak, bahasa Cina dan bahasa asing. Saya uh, akan membentangkan uh, perbezaan kurikulum Malaysia dan China daripada segi penilaian. Okey, di Malaysia untuk peringkat sekolah rendah umum kita mengetahui bahawa UPSR telah dimasukkan pada tahun 2021 dan telah dikaitkan dengan PBP iaitu penilaian berasaskan projek. Okey bagi peringkat sekolah menengah pula uh, kita kita telah uh, kita telah ada PMR tapi telah dimasukkan pada 2013 dan juga pentaksiran tingkatan 3 dimasukkan pada tahun 2022 yeah. dan akhir sekali uh, Malaysia telah menjalankan satu pentaksiran berasaskan sekolah dan untuk peringkat sekolah menengah iaitu tingkatan 5 kita masih uh, menjalankan penilaian berdasarkan berasaskan SPM iaitu CJ pendidikan Malaysia okey untuk china pula terdapat tiga uh, penilaian iaitu yang pertama zone kau iaitu senior secondary school entrance exams dan yang kedua hua kau Senior Secondary School Graduation Exam dan yang ketiga Gao Kao iaitu National College Entrance Exam. Untuk yang pertama Zon Kao itu adalah untuk menerima kemasukan graduan sekolah menengah rendah termasuk sekolah kemahiran menengah, sekolah menengah vocational dan teknikal serta sekolah tinggi biasa. Untuk penilaian kedua iaitu Hu Kao iaitu peperiksaan penijazahan menengah kanak-kanak yang dikenali sebagai peperiksaan penijazahan di China dan untuk yang ketiga adalah Gaokao National College Entrance Exams yang merupakan peperiksaan, peperiksaan tahunan di China yang memainkan peranan penting dalam menentukan kelayakan pelajar untuk kemasukan universiti. Perbezaan kurikulum Malaysia dan China daripada segi pendekatan. Di Malaysia, kurikulum Malaysia terdapat tiga pendekatan iaitu yang pertama pembentukan karakter untuk membentuk individu yang dapat menyumbang kepada pembentukan warga negara Malaysia yang sejahtera. Yang kedua, penekanan kepada literasi dan numerasi untuk memastikan murid seawal persekolahan menguasai kemahiran asas membaca, menulis dan mengira. Yang ketiga adalah kelas pembelajaran bersepadu iaitu pendekatan PDP yang mengambunkan kandungan dan kemahiran daripada segi ilmu ke arah pengalaman pembelajaran bermakna. Okey, untuk China pula, kurikulum mereka menekankan pada penguasaan teori, konsep penguasaan dan keterampilan. Siswa tidak dituntut untuk menghafal teori, tetapi diarahkan untuk memahami dan mendalami satu hal yang dan sedang salam dipadai. sejahtera. Nama saya Nur Alis Arwina binti Mamusin dengan nombor matrik P156560. Saya akan membentangkan tentang persamaan kurikulum Malaysia dan China. Dari segi objektif atau matlamat, kedua-dua negara fokus kepada pembangunan pelajar secara menyeluruh pembentukan sahsia dan kemahiran yang seimbang serta nilai kebangsaan. Pendidikan di Malaysia ingin melahirkan warga negara Malaysia yang berilmu pengetahuan, berketerampilan, berahlak mulia, bertanggungjawab dan berkeupayaan mencapai kesejahteraan diri, diri serta memberikan sumbangan terhadap keharmonian dan kemakmuran keluarga, masyarakat dan negara. Manakala pendidikan di China membina tingkah laku manusia supaya menjadi orang yang berakhlak mulia, mengikut peraturan serta taat dan cinta pada pemerintah dan pemimpin. Seterusnya, negara Malaysia dan China mempunyai persamaan dari segi penilaian. Kedua negara menggunakan sistem penilaian gabungan pentaksiran formatif dan sumatif. Kedua negara turut menggunakan gabungan penilaian berterusan dan peperiksaan awam penting untuk mengukur pencapaian pelajar. Selain itu, dari segi struktur pendidikan, negara Malaysia dan China menekankan penguasaan asas yang kukuh pada peringkat awal. Sebagai contoh, Pendidikan asas di Malaysia menekankan unsur 3M iaitu membaca, menulis dan mengira. Manakala, pendidikan asas di China memfokuskan kepada kemahiran asas seperti bahasa, matematik dan sains. Ini menunjukkan kedua negara ingin memastikan rakyatnya menguasai pendidikan asas di usia awal yang penting untuk masa depan. Di samping itu, kedua negara turut mempunyai persamaan struktur pendidikan yang dibahagikan kepada peringkat umur dan tahap pembelajaran. Tambahan lagi, pendekatan pendidikan yang diambil oleh negara Malaysia dan China mengutamakan penguasaan asas, nilai murni serta pembelajaran yang terarah dan sistematik. Di Malaysia, pendekatan holistik dan bersepadu dijalankan. Penekanan pada kemahiran berfikir aras tinggi iaitu kebat dan penguasaan asas integrasi nilai murni dan patriotism juga ditanamkan dalam kalangan rakyat sejak kecil. Manakala di China, pendekatan sistematik dan berstruktur diterapkan dalam sistem pendidikan, penekanan kepada disiplin, penguasaan ilmu, asas dan nilai moral serta pengajaran berorientasikan peperiksaan juga dijalankan ke atas pelajar. Akhir sekali, Malaysia dan China menggunakan sokongan penggunaan teknologi dalam pembelajaran di mana Malaysia mengaplikasikan integrasi ICT dalam pelajaran mengikut pelan pembangunan pendidikan Malaysia. Manakala, China menggunakan teknologi kecerdasan buatan ataupun AI dan pembelajaran secara dalam talian. Assalamualaikum, nama saya Akil Adib bin Yahya, nombor matrix P156101. Saya akan membentangkan mengenai isu-isu keluarga kerem di Malaysia dan juga China. Baik untuk yang di Malaysia, yang pertama ada iaitu penyertaan yang tidak seimbang. Jadi penyertaan tidak simbang dalam kurikulum ini merujuk pada keadaan di mana penyebatan pelajar dalam aktiviti seperti persatuan kelab, sukan dan unit beruniform tidak berlaku secara menyeluruh atau sama-sama Lazimnya hanya sekelinti pelajar yang aktif dalam pelbagai aktiviti manakala sebahagian besar yang lain kurang atau langsung tidak terlibat. Ketidaksimbangan ini mungkin berpunca daripada faktor seperti perbezaan minat, latar belakang, sosioekonomi, kurangnya sokongan ibu bapa Serta penekanan berlebihan terhadap pencapaian akademik Akibatnya pelajar yang kurang terlibat berisiko ketinggalan dalam pembangunan sasiah Dan kemahiran insania yang penting untuk kerjaya masa depan Yang kedua adalah kekurangan fasiliti dan juga tenaga pengajar Baik, untuk sekolah-sekolah terutamanya di kawasan luar bandar atau yang mempunyai sumber kewangan terhad sering mengalami kekurangan dari segi kemudahan asas seperti padang, gelanggang, peralatan sukan dan juga tenaga pengajar atau juhati yang mahir dalam bahagian sukan, dalam bahagian kopu. Baik, kekurangan ini menyebabkan aktiviti kokurikulum kur tidak dapat dijalankan dengan lancar dan menarik minat belajar secara menyeluruh malah guru yang tidak terlatih dalam bidang tertentu mungkin sukar membimbing pelajar secara berkesan contohnya sebuah sekolah luar bandar mungkin tidak mempunyai kelangan orang pelanjang uh, dan yang uh, yang sempurna atau tiada juata yang mahir dalam latihan Hal ini menyebabkan pelajar tidak dapat mengasah bakat mereka dengan baik sekaligus mematahkan semangat mereka untuk aktif dalam aktiviti kokurikulum. Yang ketiga, dalam kalangan masyarakat iaitu adalah kurang penekanan yang serius. Jadi terdapat juga bahawa kejayaan pelajar hanya diukur melalui keputusan perperiksaan semata-mata. Oleh itu ibu bapa dan pelajar lebih cenderung cenderung memberi tumpuan kepada mata pelajaran teras seperti matematik, sains dan juga bahasa bahasa Inggeris. Akibatnya penyertaan dalam aktiviti kokurikulum seperti kelab, sukan dan uh, persatuan menjadi perkara uh, sampingan atau sekadar syarat wajib saja. Sebagai contoh, terdapat pelajar yang sanggup tidak hadir ke dalam latihan masukan ataupun pertandingan kerana ingin mengikuti kelas tuisyen. Uh, malah ada ibu bapa yang melarang anak mereka menyertai aktiviti kokurikulum atas alasan ia boleh mengganggu prestasi, prestasi akademik. Seterusnya adalah isu-isu kurikulum di China. Baik, untuk yang pertama adalah tekanan akademik yang tinggi. Sistem pendidikan di China memberi tekanan yang tinggi terhadap pencapaian akademik terutamanya dalam persediaan menghadapi peperiksaan seperti Gaokao. Gaokao ni Bahasa mudahnya nak faham adalah SPM Sama macam Malaysia So kena lepas ujian tu untuk masuk ke universiti lah Jadi keadaan ini menyebabkan pelajar kurang masa dan motivasi Untuk menyertai aktiviti core curriculum Kerana mereka lebih fokus pada pelajaran dan peperiksaan Yang kedua adalah kekurangan tenaga pengajar mahir Iaitu di China ni kebanyakan guru masih memberi keutamaan kepada pengajaran subjek Seperti matematik, sains dan juga bahasa Kerana tekanan untuk mencapai semula dalam perusahaan penting seperti kau-kau ni Disebabkan tumpuan yang terlalu berat kepada aspek akademik Ramai guru tidak diberi pendedahan atau latihan khusus dalam bidang Ataupun dalam merancang dan mengendali aktiviti korban seperti sukan, seni dan kelab ini dan juga seni ha, ini menyebabkan aktiviti kokurikulum dijalankan secara ala kadar tanpa objektif yang jelas atau pendekatan yang menarik akibatnya pelajar kurang berminat untuk menyertai dan berpotensi mereka dalam bidang bukan akademik tidak dapat digilap sepenuhnya keadaan ini menghalang pencapaian matlamat pendidikan holistik yang ingin melahirkan pelajar yang seimbang dari segi intelek, emosi dan sosial dan yang ketiga yang terakhir adalah pandangan masyarakat terhadap co-curriculum Baik, ramai buah-buah dan pelajar di China masih mengangkat co-curriculum ni Dia kurang penting berbanding akademik kerana percaya kerjaan dalam peperiksaan adalah kunci masa depan Sikap ini punca daripada kurangnya kesedaran tentang peranan co-curriculum Dalam membina kemahiran insannya seperti kepimpinan, komunikasi dan juga kerjasama Akibatnya pembangunan holistik pelajar sering terabai. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Hasanuddin bin Nasruddin P156500. Saya ingin membentangkan kebaikan sistem kurikulum kebangsaan dan antarabangsa antara China dan Malaysia. Pembentangan ini akan memfokuskan kepada aspek-aspek utama seperti keseragaman identiti nasional, pengiktirafan global, fleksibiliti subjek, bahasa pengantar, tekanan akademik, pembangunan sahsiah serta kemahiran abad ke-21. Pertama, dari segi keseragaman, kurikulum kebangsaan di kedua-dua negara iaitu Malaysia dan China menunjukkan tahap kawalan yang tinggi oleh kerajaan masing-masing. Ini membolehkan penyelarasan pendidikan di seluruh negara. Walau bagaimanapun, kurikulum antarabangsa seperti IGCSE, E-level dan IB pula lebih bersifat terbuka dan tidak seragam kerana ia mengikut pendekatan global dan disesuaikan oleh sekolah tertentu. Kedua, dalam aspek identiti nasional, kurikulum kebangsaan kedua-dua negara memainkan peranan yang penting dalam menyemai nilai-nilai kebangsaan, budaya dan sejarah. Malaysia menekankan nilai kenegaraan melalui subjek seperti pendidikan moral dan sejarah. Manakala China pula menerapkan ideologi dan sejarah nasional dalam silibus mereka sebaliknya kurikulum antarabangsa kurang menonjolkan elemen nasional kerana lebih berorientasikan global ketiga dari sudut pengiktirafan antarabangsa kurikulum antarabangsa jelas lebih diterima di peringkat global ini memudahkan pelajar untuk melanjutkan pelajaran ke universiti luar negara sebaliknya kurikulum kebangsaan di Malaysia dan China lebih terhad dari segi pengiktirafan luar negara melahirkan disokong dengan syarat tambahan keempat fleksibiliti subjek merupakan kelebihan utama kurikulum antarabangsa pelajar boleh memilih kombinasi subjek mengikut minat dan hala tuju akademik sebaliknya kurikulum kebangsaan lebih ber berstruktur dan mempunyai pilihan subjek yang lebih terhad selaras dengan keperluan dan keperluan dasar pendidikan negara. Kelima, dari segi bahasa pengantar, kurikulum kebangsaan Malaysia menggunakan bahasa Melayu dan sebahagiannya dalam bahasa Inggeris. Manakala Cina menggunakan bahasa Mandarin sepenuhnya. Berbanding itu, kurikulum antarabangsa hampir keseluruhannya menggunakan bahasa Inggeris menjadikannya satu kelebihan besar kepada pelajar yang ingin menguasai bahasa global. Keenam, tekanan akademik merupakan isu penting di China Sistem pendidikan sangat berorientasikan peperiksaan menyebabkan tekanan akademik yang tinggi. Malaysia pula yang lebih seimbang. Kurikulum antarabangsa menekankan pendekatan holistik dan penilaian berterusan justru tekanan akademik adalah lebih terkawal. Ketujuh, Pembangunan sah dalam kurikulum antarabangsa seperti IB sangat ditekankan oleh aktiviti co-kurikulum, khidmat masyarakat dan projek kendiri. Malaysia turut mengintegrasikan aspek ini melalui aktiviti co-kurikulum dan pendidikan sivik. Sebaliknya, kurikulum kebangsaan China masih belum memberi fokus sepenuhnya terhadap pembangunan sah pelajar. Akhir sekali, kemahiran abad ke-21 seperti seperti pemikiran kritis, penyelesaian masalah dan kreativiti menjadi teras dalam kurikulum antarabangsa. Kurikulum kebangsaan Malaysia sedang bergerak ke arah tersebut melalui pelaksanaan kemahiran berfikir aras tinggi KBAT. Namun begitu, kurikulum kebangsaan China masih didominasi oleh pendekatan hafalan dan peperiksaan. Sebagai kesimpulan, dapat kita lihat bahawa kedua-dua sistem kurikulum sama ada kebangsaan maupun antarabangsa mempunyai kelebihan tersendiri. Kurikulum kebangsaan lebih menumpukan kepada pembentukan jati diri dan keseragaman pendidikan dalam negara. Manakala kurikulum antarabangsa lebih bersifat fleksibel dan berdaya saing di peringkat global. Justeru, pilihan kurikulum harus disesuaikan dengan keperluan pelajar matlamat pendidikan serta hala tujuh masa depan. Assalamualaikum, selamat siang. Saya akan membentangkan tentang kelemahan ke kurikulum kebangsaan Malaysia versus ke kurikulum di sekolah kebangsaan China. Aa, jadi kurikulum kebangsaan Malaysia dari sudut sekolah beban kerja guru tinggi iaitu guru terpaksa menyiapkan banyak dokumen penilaian berterusan iaitu PBS dan kerja pentadbiran yang mengganggu fokus pengajaran. Yang kedua, kekurangan fasiliti setempat. Banyak sekolah luar bandar kekurangan peralatan moden untuk pengajaran abad ke-21. Ketidak sama rataan sumber iaitu jurang besar antara sekolah bandar dan luar bandar dari segi teknologi tenaga pengajar tenaga pengajar mahir dan asesmen pelajar dari sudut Malaysia persepsi sistem ketinggalan zaman sesengah ibu bapa merasakan sistem kebangsaan terlalu rigid dan tidak mempersiapkan anak untuk ke dunia global isu bahasa pengantar penggunaan bahasa Melayu sebagai Bahasa utama kadang-kadang menyebabkan persaingan global terutama dalam bidang sains dan teknologi Perbezaan kualiti pendidikan, perbandingan antara sekolah jenis kebangsaan swasta dan vernacular Menunjukkan ketidaksamaan Di China pula, ke, aa, dari sudut sekolah fokus keterlaluan pada peperiksaan per, goko Iaitu sekolah memusatkan seluruh sistem pada pencapaian peperiksaan bukan perkembangan menyeluruh. Kedua, tekanan ke atas guru dan pelajar. Suasana pembelajaran yang sangat kompetitif menyebabkan burnout dan stress kronik. Kurang inovasi pedagogi, pengajaran lebih kepada hafalan dan pengulangan. Kurang interaktif dan sudut masyarakat, tekanan akademik dalam keluarga. Ibu bapa meletakkan harapan tinggi menyebabkan suasana keluarga tegang, sistem tidak inklusif. Pelajar yang lemah akademik atau dari latar belakang miskin tidak diberi peluang berkembang secara ketidakseimbangan pembangunan manusia. Malaysia terlalu menilai kejayaan melalui pencapaian akademik semata-mata. Kurikulum antarabangsa di China dari sudut sekolah kehendak tenaga pengajar asing. Sekolah antarabangsa perlu mencari guru negara yang kadang suka disiap ke sistem tempatan penyesuaian sukatan sukar. Dan sukar sekolah perlu mengabung kurikulum barat dan nilai tempatan Seri, sering, menyebabkan konflik struktur pendidikan dari sudut masyarakat ketidakseimbangan seimbangan kelas sosial sekolah dan bangsa hanya untuk ini menyebabkan ketidaksamaan peluang pendidikan tolak ansur budaya uh, kurikulum kadang bercanggah dan uh, dengan nilai tradisi dan ideologi nasional China migrasi pendidikan ramai keluarga yang menghantar anak ke terlalu awal menyebabkan ketirisan bakat dalam jangka masa yang panjang Sebagai kesimpulan daripada kumpulan kami kami memutuskan bahawa kurikulum kebangsaan adalah lagi lebih menyeluruh dari segi pengajaran dan pembelajaran Namun begitu elemen ilmu penting yang terdapat di dalam uh, kurikulum ke Antara bangsa negara China, bolehlah kita ambil ataupun kita tiru sebagai uh, tambah baik di dalam kurikulum kebangsaan negara kita yang bersesuaian, yang boleh menjadi kesesuaian dalam pembelajaran abad ke-21 pada masa kini. Kurikulum kebangsaan negara kita juga amat menekankan semua aspek seperti aspek rohani, jasmani dan intelek serta kemahiran dan nilai-nilai murni berbeza dengan kurikulum antarabangsa negara China yang tidak menekankan aspek rohani dan keagamaan. Ini berbeza dengan kurikulum kebangsaan negara kita yang amat juga mementingkan aspek rohani dan keagamaan. Di situ dia boleh memberi, memberi kelebihan kepada kurikulum kebangsaan negara kita. Sekian daripada kumpulan kami kami mengucapkan terima kasih